Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa ajma'in. Rabbi ishrh sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min yafqahu qawli. Jadi kita sambung balik kita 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 ni tanya jawab lengkap tentang agama dan kehidupan bersama Dr. Ahmad Asyar Basri yasalunakal. Hari ni gini kan bagi seorang isteri keluar Uh, isteri keluar rumah dengan izin suaminya. Jadi ada orang tanya, Syekh, saya telah mendengar dalam siaran radio bahawa yang termasuk hal-hal yang dibolehkan bagi soal isteri keluar dari rumah suaminya ialah pergi untuk berubat atau pergi untuk mengunjungi kedua orang tuanya. Nah, jadi orang dengar. Orang dengar Tok Syekh ni oi. Kan nak berubat, berubat ni wajib kalau sakit dah nak untuk jaga tubuh dah, ada jaga kesihatan. Ataupun kerana nak kunjungi, mengunjungi kedua orang tua. Bolehlah. Keluar rumah lah. Kan? Namun saya tidak mengetahui apakah itu dengan syarat mesti dapat izin dari suaminya dulu ataupun tidak. Adakah pergi tu tak minta izin pun boleh. Ataupun tanpa izin pun boleh pergi dah. Ha, begitulah lebih kurang lah. Kan? Saya mengharapkan penjelasan tentang hal ini. Jadi uh, penanya ni minta penjelasan syih lah. Syih ni pun jawab lah. Kan? Seorang isteri wajib mentaati suaminya pada semua hak-hak kehidupan rumah tangga. Namun dia tidak berhak untuk mentaati suaminya dalam melakukan maksiat kepada Allah SWT. Ha. Hmm. La ta'atan makhluk fi ma'asyatillah lah. Yang kita bincang dia sebelum ni Kerana Rasulullah SAW bersabda tidak ada keata'atan kepada seorang makhluk pun dalam berbuat maksiat kepada khalik. La ta'atan makhluk fi ma'asyatillah. Kerana itu wajib bagi seorang isteri untuk tidak keluar rumah kecuali dengan izin suaminya. Kerana salah satu kewajipan seorang suami ialah bersikap cemburu kepada istrinya. Sebab dia mempunyai kewajipan menjaga kehormatan istrinya. Dan menjauhkannya dari hal-hal yang merosak kehidupan dan nama baiknya. Jadi sifat lelaki ni normal lah. Ada jati diri sebagai lelaki. Yang ada sifat kemanusiaan sebagai lelaki. Maka dia kena ada sifat cemburu dia tidak biar bini dia anak bini dia gig kok se dah tidak jaga maruah eh ha tu sifat normal kata-kata dah -kata, okey lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda mafhumnya sesungguhnya Allah pencemburu dan sesungguhnya orang mukmin pencemburu jadi hadis ni dia tak cerita kuat setara mana lah kita ni soal jawab itu kan dalam bentuk uh, bukulah ni uh, dan kitab ni kitab nama dah kitab baru habislah. Ah uh, ya tahkik ke apa eh? walaupun ha, -ha syih tu jawab dengan tidak ada cek ah uh, hadis kuat setara mana kitab-kitab baru ni mudah dengan teknologi komputer ni boleh cek dah. Zaman dulu ni tidak gitu lah nah. Syih ni dia jawab gitulah, mungkin jawab muluk ya. Eh? Bila kitab kita ni. Mana tahu eh. Eh, tahun 2000 Bagulah. lah. Kena kira. lah 2000 ni. Asal-asal tahu bila tau ni. ke pertama 1997. Tahun 2000 juga tenggelah cetekel ketiga ni. Tapi tak apalah. Kita asal dia ni bukan dia rujuk ni. Dia terjemuh ni daripada kita hak lama lah. Hmm. Kita apalah. Namun seorang ada suami mesti dah mempunyai rasa cemburu lah. Apa saat kata tak? Yang wajar. Tapi jangan cemburu over. Agama ni keadaan kita tidak, boleh melampau Semua kekal kau Bukan dalam lebat cemburu saja. Semua uh, siri Sisi kehidupan kita ni Kena bersifat sederhana Termasuklah cemburu Kalau over Dia jadi melampau Jadi sangat buruk Nah kerana Rasulullah SAW telah bersabda mafhumnya, sesungguhnya sebahagian dari sikap cemburu itu ada yang dicintai oleh Allah. Dan sebahagian lagi ada yang dibenci oleh Allah. Nah, jadi ada benda yang kita cemburu ni, senyum Allah pun reda. Tapi ada hak kita cemburu ni Melampau Ia boleh jadi maksiat lain Ia jadi pecah belah rumah tangga ha, Begitulah Rasulullah SAW menyebutkan bahawa rasa cemburu yang dicintai oleh Allah Ialah rasa cemburu pada hal-hal yang tidak disertai keraguan Tidak waswah Bersikir saya tega apa tak lah. Imam Ali Radha'ahu telah berkata, mafhumnya, janganlah engkau banyak bersikap cemburu terhadap istrimu. Kerana yang demikian itu akan mendorong kamu untuk memfitnahnya dengan perbuatan yang buruk tuduh bini macam-macam. Pada hati tak gitu dah. Kerana ada sifat cemburu yang melampau. Selama seorang suami telah memberikan mahar mas kawin pada isterinya dan juga telah menanggung nafkahnya sebagaimana yang telah Allah perintahkan. Maka seorang isteri wajiblah mentaatinya. Tetap tinggal di rumahnya dan menjaga harta dan kehormatannya. Seorang isteri tidak boleh keluar dari rumahnya kecuali dengan izin suaminya. Namun jika suaminya melarangnya untuk pergi keluar mengerjakan suatu kewajipan agama, jadi wajib ke atasnya seperti menunaikan ibadah haji yang wajib, ketika telah terpenuhi syarat-syaratnya, maka dia dapat keluar walaupun tanpa izin suaminya. Ha. Tapi kalau untuk lelaki dia, ia ke kaedah asal semua larangan untuk lelaki kecuali benda hak wajib. Ha dia. Hak wajib ni ha contohnya ibadah haji wajib. Ibadah haji wajib ni dia boleh pergi tau. Ibadah haji pun dia boleh pergi tanpa izin suaminya. Jika suaminya uh, lari. Kerana dia tu benda wajib fardu'ain bagi dia. diri dia lah. Dia kata situ lah lebih kurangnya. tapi ada pendapat lain juga. ada pendapat haji ni. Kerana tidak. Uh, tapi dah mana pun dia kena cari dah penemai dia. Tapi dalam masa kita pun boleh. Kalau penemai wanita itu ialah. Wanita-wanita yang ramai dipercayai dia. Oh, tak apalah situ. Kita pergi sekian rasanya kata. Benda wajib dia boleh langgar. Ha, dia. Nak berubat diri dia ke ataupun ha, uh, tok tua dia sakit apa? Ha, mak pak isteri dia, tok tua dia tu sakit, maka dia boleh melawak dia. Ha, uh, tidak masuk ke kejung tok si tok lagilah, tak tok ta, lelaki Buka. bukan gitu dia. Dia banyak kali juga kadang kita ni Oh, lah ada setengah perempuan ni benda-benda jari remeh masih besar. Kadang-kadang benda, -benda wajib yang patut dia jaga, itu tak apa-apa jaga dah. Ah, uh, benda-benda Oh lah, kena perhati benda tu. Kena perhati check dah. that Kadang-kadang benda yang sensitif, jadi tak sensitif. Benda yang say, tak sensitif, jadi sensitif lah. Ha, tak apalah, kita kena terbaca lah. Walaupun demikian, sebelumnya dia wajib memberitahu ke suaminya tentang hal itu. Masalah tak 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 kena rayak dulu. Je, jangan pakai gay. Ha. Dia jadi takut aksiden tengah jalan. Kalau ada masalah, gapa, tak, lelaki tak tahu. Suami tak tahu. Kena rayak dulu dah. Seorang isteri juga boleh keluar rumah tanpa izin suaminya apabila itu dilakukan kerana rumah yang dipen, dipen, ditempati adalah rumah yang tidak sah. Sementara suaminya tidak mahu menggantikannya dan juga kerana suaminya sudah tidak dapat dipercayai olehnya dalam menjaga dan melindungi dirinya, kehormatannya dan hartanya. Jadi kalau dah rumah tu rumah. Okey, rumah sewa tak bayar ke tu eh? rumah nak kambak ni boleh. Tu bitlah. Boleh lah. Pergilah ke lain ke rumah. Ayah mak ayah dia ke Bukan nak pergi bini ni Nak kena ke bini ni rumah pun ataupun nah, macam, macam lah Ahlung mari rumah nak dah tadi ni ahlung buka puluh nak Jadi ahlung mari surai rumah macam-macam ni Bukan jaga bini ni Nak biar ke bini Dia ni dari saat berat bini Pertama kena tangguh lah ha, Benda ni dia boleh lari Di rumah tuk, Rumah ayah mak ayah dia nak Gana tau Ni bukan tu lelaki nak jaga bini ya. Bini pun kena tahu hak dia Tahu dah tu lelaki oh, Tai bini dia, jenis timbuk bini ataupun memukul isteri dia. Sepatutnya dia kena bertindak jangan biar bahaya pun. Ada setengah terbaca sampai mati ke diri ni timbuk tak lelaki dah. Nah, benda tu hak dia dia kena gilah Minta pertolongan anak beranak dia ke ataupun pergi polis ke apa. Nah, barulah benda tu selesai. Ni dok biarkan dia dia jadi apa? Jadi itulah jadi mangsa pula. Itu bukan Islam aja. Islam ni pertahankan diri juga dah. Ha dah, jangan kita biarkan benda itu berlaku. Banyak lagi hak bukan hak ni saja, hak nafkah ke hak gapo banyak lagi kalau kita bincang masuk TV gapo dok bincang tu banyak isteri-isteri ni wanita wanita ni tidak mengerti hak dia dah. Jadi banyak juga zaman-zaman ni tamu-tamu isteri bekerja ni. Untuk ha, lelaki tu pergi bini perang mana dah. Ha, tak apalah kita pergi pula. Hal itu pernah terbukti dalam keadaan demikian seorang isteri boleh keluar dari rumah suaminya walaupun tidak mendapatkan izin darinya. Ha, kalau benda tu terbukti dah ni tak cara menyusuh bini. Bukan main-main dia jadi susuh bini. Setengah tu bini lah beli kereta, beli rumah habis bini. bini belakang. Dia ni duduk saja dah. Tak ada duit pakai pun bini juga dah. Ha, ni masalah dah. Siapa <coughs> tahap kadang-kadang Ha lah. Bini tertekan duit ni kerana habis bini belaka bayar. Tak ada perah dah. Bukan tok lelaki perah, dia bini perah tok lelaki nah, Ni Ini jadi masalah dah. Dan wanita itu mestilah mengingatkan suaminya terlebih dahulu sebelum dia keluar dari rumah suaminya. Walaupun dia terdesak atau wajib setahun mana pun. Ataupun dia kata benda ni wajib. Nah. Mok dia sakit. Tiba-tiba tok lelaki Tak lelaki tubik juga. Dengan tanpa alasan yang benar Kalau alasan yang benar tok lelaki tak lelaki tok bit. Bahaya luar Allah. Ada SB ada bahaya luar ni. Jadi dengan dengar juga tak lelaki dia dah. Walaupun hak dia nak buat ni wajib. Tapi kalau dia kata tak ada jelas bukti yang jelas tak lelaki larang saja atas sifat tak lelaki balas ni tak tua apa. Lah. Jadi dia betul tua sakit ataupun mak pak isteri tu sakit maka dia boleh tinggal boleh keluar rumah pergi tempat tengok bapak dia dah. Tak ada masalah sikit abuk. Neh. Ha, begitulah tengok kadek lah. Dan kena royak dia. Jangan tak royak juga. Walaupun tak sedengar kata tak lelaki pun royak. Nak cagi Pah, mana bini aku tak ada. Orang. Ha, gitu lah. Seorang so, isteri juga boleh keluar dari rumahnya tanpa izin suaminya. Apabila ia dilakukan kerana terpaksa untuk mendapatkan makanan dan minuman yang sangat diperlukannya. Sementara ketika itu suaminya tidak ada. Jangan betul pun sodek kata lah. Tahu dah tak ada makan dari lah, rumah. Tak lelaki pun tak ada rumah tak saya tu keluar daripada rumah cari makan ni. cari lapar nak. Suami yang dibijaksana adalah suami yang tidak melarik isterinya keluar rumah. Manakala isterinya uh, uh, mesti keluar rumah untuk satu keperluan yang dibenarkan oleh, oleh agama. Jadi, untuk lelaki yang betul jalan. Dia tengok keadaan lah. Mungkin masuk cemburu kok si kuk, ada tak? Jadi, kalau isteri dia nak pergi beli makanan ke, atau keperluan, keperluan, keperluan mendosak, dia boleh keluar. Namun dengan syarat istrinya itu mestilah menjaga kehormatan dan kesiannya. Jaga auratnya. Jaga kehormatan dia. Dan tidak melakukan hal-hal yang bertentangan dengan kehormatan dan kesiannya. Jangan janguk lebih hak. nak pergi beli ni nak. Nak tarik perhatian lelaki lain. Ni haram. soal dah. Kalau pakai biasa. Tidak telapjuk. Janguk. Tidak bau bang bangun -bang tu. Tak apalah nak. Benda-benda gitu kena jaga. Okey. Seterusnya ada. Perayaan seminggu anak yang baru lahir. Ha, dah. seminggu nak beraya dak. Ke anak beranak ni okay, anak lah, baru lahir ni. Ada orang tanya syekh ni, pada hari ketujuh seorang anak dilahirkan, okay, biasanya masyarakat mengadakan perayaan yang disebut perayaan seminggu. Di mana pada perayaan itu mereka menyalakan lilin, membahagi-bahagikan makanan dan kuih dan juga mengumpul kawang dari sanak kerabat atas nama anak yang baru dilahirkan. Apakah yang dilakukan oleh masyarakat ini sesuai dengan ajaran Islam? Nah, raya. Kali orang pergi melawak. Eh, apa kata pergi tengok budak kecil ni, bayar 10 riyal. Kau gapai kau puhat tu kali tak? Lepas tu, waktu raya, hari ketujuh. Syekh ni jawab, merasa senang dan gembira dengan keturunan adalah naluri yang biasa terdapat dalam diri manusia. Setiap naluri memerlukan tempat dan cara atau keadaan untuk menampakkan dia dan mengekspresikan dirinya. Untuk menyatakan perasaan diri dia tu, dia ada cara. Dia dah. Salah satu cara kita nak ekspresi dia, maksudnya kita menyatakan naluri tersebut ialah sebagaimana dilakukan oleh sebuah keluarga di dalam menyambut kelahiran anak yang baru lahir dengan cara mengadakan perayaan kelahiran pada hari ketujuh bayi itu dilahirkan dengan segala kegembiraan. Jadi hari ketujuh ni gayuh lah. Ingat koh lah pasal kita. Nah. Hari ketujuh ni, lepas yang lahir tu, um, kita kena, boleh tunjuk uh, kegembiraan kita. Hmm... Um, Peraya tersebut tidaklah mengapa dan tidak bertentangan dengan agama selama di dalamnya tidak ada kemungkaran atau perbuatan-perbuatan buruk yang diharamkan oleh Islam. Nak nyatakan perasaan yang diberi ni, secara asalnya, kalau benda tu uh, tidak ada haram, bolehlah. Uh, Yo ada benda yang benda oh, ni kalau ya ada peraya eh, dianggap agama tu. Uh, tapi kita tidak anggap benda tu surat agama pun setengah-setengah kita sekadar nak suka, tak ada lagi lah. Hak agamanya hak akikah. Kalau kita tukar bentuk akikah tu boleh jadi bina'ah lah. Alangkah bagusnya sekiranya kaum muslimin dalam melakukan perayaan tersebut mengikuti apa yang datang daripada Rasulullah SAW. Belah-belah mana pun hak kaum ini ikut hak Nabi ajak lah. Hak Nabi tunjukkan contoh. Dalam sunnah Nabi SAW diisyaratkan adanya perayaan seminggu bagi anak yang baru dilahirkan. Namun sunnah Nabi menamakannya perayaan akikah. Hak Nabi ajak ni ngekoh akikah. Adapun tata cara pelaksanaannya perayaan akikah itu secara singkat sebagai berikut. Uh, kita mencukur seluruh rambut anak yang baru lahir. Dari hari ketujuh tu baru cukur. Kepala ke budak. Kemudian menimbang rambut tersebut dengan timbangan perak. Dan kemudian nilai dari berat. Rambut tersebut disedekahkan kepada orang-orang fakir. Dan orang-orang yang memerlukan rambut tu. Kalau rambut lebat kau ke apa kita lah ni nak timbel pegok kan kita pegok tempat guna lah ni lah lama nabi tu juga guna jerahan perak tu dah nak timbel dah dia kira rambut tak sebelah Pegok tu bobo sikit-sikit setara mana perak kan? buat sedekah pula lepas tu dah. Kan? Uh, tu kalau kita lon juga lebih kurang lah sedekah lebih kurang kepada siapa-siapa dan orang miskin mana sedekah kan? lah. Uh, itu juga kita memberikan nama kepada anak yang baru lahir dan menyembelihkan seekor kambing untuknya. Nah, jadi kita binamo bukan binama wa tapi ni ah oh, boleh juga bina biasa kita logak nak tun daftar pendaftaran negara <laughs> tapi molek ni kita istihar tu pada tujuh hari bulan kita boleh memakai sebahagian dari daging kami tersebut menghadiahkannya memberikan makan kepada para tetamu dan saudara-saudara kita dan menyedekahkannya kepada orang fakir dan orang yang memerlukan nah, jadi akikah ni kalau secara asas mazhab kita ni kalau daging kalau korban kita boleh bui. Sebahagian tu memang boleh kita bui mentah-mentah ni. Tapi akikah ni kita boleh masuk dulu. Nah, gitulah. Uh, jadi kita buat makan lah dah. Biasanya anak lelaki dua ekor, anak perempuan satu ekor. Ada riwayat Aisyah lah. Berkenaan dengan masalah akikah, diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW menyembelih seekor kambing untuk akikah cucunya yang bernama Hasan. Kemudian Rasulullah SAW berkata kepada putrinya, Wahai Fatimah, cukurlah rambutnya. Dan bersedekahlah dengan timbangan, berat timbangan rambutnya yang ditimbang dengan timbangan perak. Nah, sini kata bukan dua ekor, seko dan untuk Hasan. Jadi ada dua rakyat lah. Jadi kita boleh pakai. Kalau kita tak mampu setengah tu, boleh buat seko pun dah. Seko pun tak apa. Nah, untuk lelaki pun seko pun tak apa dah. Maka mereka menimbang rambut yang telah dicukur itu. Adapun beratnya adalah satu dirham atau setengah dirham. Perayaan akikah ini adalah sesuatu yang disunahkan. Bahkan ada sebagian fuqaha yang mewajibkannya. Ada ulama kata wajib nah, kita buat akikah. Sebagai fuqaha lagi berpegang pada hadis-hadis yang banyak dan kuat. Mereka mengatakan bahawa untuk anak-anak laki-laki dengan menyembelih dua ekor kambing, sementara untuk anak perempuan satu ekor kambing ini ada hadis daripada Aisyah yang sebut gitulah. <coughs> Tapi tadi riwayat tadi disebut seekor untuk Hasan. Um, nah, ikutlah istihadlah nah. Mualid ni ikut-ikut dua satu Tapi kalau salah kau tak ada Kau saya Kau pula Apa orang ha, Mungkin hal ini adalah sesuai Dengan firman Allah SWT Yang menyebutkan Maksudnya lelaki laki Punya bahagian dua orang perempuan Surah An-Nisa ayat sebelah Dalam Al-Quran tu Kau catat ni uh, Macam dia boleh Sama dengan tarah dua orang lah. Dua gaya perempuan tak? Macam harta sakong Kau begitulah dah Jadi oleh sebab itulah Dua ekor untuk anak jantan, second untuk anak tino dah. Akikah biasanya gitu. Okey habis situ bab situ kita pergi pada bab hijab wanita pula lah. ya. Ada orang tanya Syekh, apakah ini maksudkan dengan hijab di dalam agama Islam? Apakah agama membolehkan seorang wanita bersolat? Ha ada nah, solat. Boleh ke tidak? Sebagaimana yang sekarang banyak disaksikan di negara-negara Islam. Ha nah, ni bukan tempat apa-apa tak. Di tempat kereta ni kuat lagi dok kalah. tempat kereta kan dia kuat, kuat kuat kalah juga jangan ya. Eh? Okey, syekh ni jawab ni. Pertama-tama hendaknya kita faham bahawa apa yang dimaksudkan dengan kata hijab. Kenapa faham dulu hijab tu apa maksud hijab tu. Jika ini masukkan dengan hijab adalah sebagaimana difahami oleh sebahagian orang-orang yang memusuhi Islam iaitu bahawa hijab adalah melarai kaum wanita untuk menuntut hak-haknya yang sah dalam kehidupan. Uh, wanita uh, wanita uh, mana? Untuk-untuk haknya yang sah dalam kehidupan, maka itu sama ertinya dengan melarang kaum wanita untuk melakukan aktiviti Dan kewajipan-kewajipan yang Allah SWT telah menetapkan ke atas mereka Sama ertinya dengan melarang kaum wanita untuk keluar rumah sama sekali Sama ertinya dengan membiarkan kaum wanita dalam kebodohan dan terpenjara Sama ertinya dengan menjadikan kaum wanita sebagai hak milik kaum lelaki-lelaki Baik itu ayahnya, suaminya, saudara lelakinya laki maupun anak lelakinya laki Tanpa mempunyai kebebasan sama sekali pada dirinya pada harta miliknya atau kebebasan untuk menentukan warna kehidupannya. Hijab yang demikian tidak dikenal dalam Islam dan ti Islam tidak menyetujuinya. Ada dalam negara Islam ni jadi macam tu dah. ada, kada sensitif tak perlu. Ya ada negara-negara umat Islam ni dia tak boleh naik motor tin kata tak sopan. Dia kata tak sopan. Sekian dari hadis Rasulullah, banyak cerita tu. You no. Know, isteri Nabi naik ut naik uta gapo dah. Right? Naik motor kat KK macam naik motor juga. apa tak boleh Jadi benda tu kadang-kadang strict tidak tidak melampau-lampau. Um, kak kadang-kadang tak boleh jumpa lasu dah. Setelah so, kadang-kadang ada hadis. Sahabat-sahabat main rumah. Nabi pun kadang-kadang dia jumpa juga. Uh, tapi hilah lah. tu masa sebelum hijab ke. Sebelum tu uh, ayat hijab. Tapi sekurang-kurangnya memang ada. Riwayatnya mana. Isteri Nabi pun. Jumpa kacak kira-kira orang lain dah. Ha, tapi no, maksudnya hijab ni tidaklah strict strict kekadang lebih lebih hak di, di setengah negara tu daripada apa yang yang diajar kat oleh di syariat ha, jangan siapa setengah tu rutin nak mengaji betul ni. Bahkan dalam Islam sendiri a uh, no, ni Nabi kata jangan lagi nak pergi masjid. Walaupun masjid tu kita tak wajib pun untuk rutin. No, tapi apabila dia pergi nak pergi masjid suami tak lagi Ha Umar Al-Khattab ni dia tak setuju mana Nabi dia di masjid tapi tak berani lagi ada sebab Nabi kata jangan lagi jangan lagi uh, isteri-isteri ni untuk pergi ke masjid uh, dah masjid ni tidak mesti wajib lagi masjid ni kalau tempat mengaji tu ni sebenarnya sajalah waktu semaya pun dia boleh pergi kalau bi tok laki tak lagi kata laki yang lagi tok, tok laki tapi nabi tak bagi lagi suami ni masalahnya ha uh, gitulah cerita dia jadi tambah-tambahlah benda lain mengaji, belajar. Jadi perempuan yang berhak belajar juga berhak ada ilmu. Dan segala macam lah berhak naik kereta, berhak guna telefon, berhak. Ha, berhak lah. Macam biasa saja lah. Namun jika dimasukkan dengan hijab, ialah seorang wanita mesti menjaga pakaiannya, menutupi auratnya dan bahagian anggota badai tidak boleh terlihat oleh orang lain. Dan memelihara diri untuk tidak jatuh kepada maksiat perkara babas dan kerosakan akhlak maka itu sesuatu yang memang diperintahkan oleh Islam tapi setengah hijab yang masuk hak betul ni ialah yang betul-betul maksiat betul-betul benda yang diharamkan memanglah di sini ada hijab yang mesti di, dihalang perempuan-perempuan Islam ni orang Islam ni daripada melakukannya dalam surah an-nur Al Allah SWT juga berfirman Allah Taala telah berfirman maksudnya Katakanlah kepada wahai katakanlah kepada wanita yang beriman hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemalamannya dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya kecuali yang biasa nampak daripadanya dan hendaklah mereka menutupkan kain kerudung ke dadanya jadi perkara tudung tutup pada dada dah dan janganlah menampakkan perhiasannya kecuali pada suami mereka atau ayah mereka atau ayah suami mereka tok tua eh? Lah. atau putera-putera mereka anak mereka lah. atau putera-putera suami mereka anak tiri lah atau saudara-saudara lelaki-lelaki mereka adik-beradik lelaki isteri tu atau putera-putera saudara lelaki-lelaki mereka anak saudara uh, isteri kita lah anak saudara isteri kita lah anak saudara sungguh lah bukan anak saudara sabit, dah atau putera-putera saudara perempuan mereka uh, anak anak saudara lah, lah, lah atau wanita-wanita Islam atau hamba-hamba yang mereka miliki atau pelayan-pelayan lelaki-lelaki yang tidak mempunyai keinginan terhadap wanita. ini ada bahas lah pula ni. Atau anak-anak yang belum mengerti tentang aurat wanita budak-budak kecil. Dan janganlah mereka memukulkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan sehingga tertarik oleh lain. Dan bertobatlah kamu sekali kepada Allah, hai orang yang beriman. Supaya kamu beruntung surah An-Nur ayat 31. Dalam surah An-Nur ayat 10 Allah SWT juga berfirman maksudnya dan perempuan-perempuan tua yang telah berhenti dari haid dan mengandung yang tiada ingin kahwin lagi tiadalah atas mereka dosa menanggalkan pakaian mereka dengan tidak bermaksud menampak keprihasannya dan berlaku sopan adalah lebih baik bagi mereka dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui jadi kotin tua ni dia longgar sikit jangan terbalik kita ni kan terbalik naik motor anak dara tak akan tuduh. Hak mok ni pakai tuduh deh Baik tuduh hak mok tu tuduh ke anak dara. Ha, deh Hak mok tu goh sikit tu, sikit lah. Ya maksudnya semakin kurang kewajipan dia. Tapi kewajipan dia tidak jelas. Lagi setengah lama dia kata tak sebut lagi waktu apa dah. Buka tudung kerana ha, uh, setara mana tu dah. Uh, ha, tapi kalau dia tua menar. Uh, dia maafkan lah. Dia tak akan tuduh pun. Kau siapa ketua robin kita kata dah. Kadang-kadang tu robin tu baru nak jaga masalah dah. <laughs> nak jaga masa tu baru nak pakai tudung molek dah. Masa muda dok ni terbalik balik dah. Lah. Kita kena faham konsep dia. Yang lebih menarik perhatian mestilah lebih ditutup dia. Okay. Dalam surah Al-Ahzab ayat 59 Allah SWT juga berfirman yang bermaksud Wahai Nabi, katakanlah kepada isteri-isterimu Anak-anak perempuanmu dan isteri-isteri orang-orang mukmin Hendaklah mereka mengulur, menghulurkan jilbabnya ke seluruh tubuh mereka Jadi mereka itu supaya mereka lebih mudah untuk dikenal kerana itu mereka tidak diganggu dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi hikmahnya mudah kenal. Ni la orang Islam yang orang jaga kehormatan. Jadi tidaklah mudah diganggu. Orang kata oh ini ni, nampak jaga benar. Neh, mungkin perempuan jalan ni Jadi kita uh, perempuan ni menjaga kehormatannya dan jagalah. Ada kata buat contoh ada perempuan hal pakai tuduh Tengok semaya kena rogum hmm. tu jadi jaga, jaga, jaga jadi jaga jaga jadi macam tempat kita lah isu isu apa pun you tengok utama lah like, macam kita take... ni masa lepas covid tutup sektor Tutuk sektor kecil sektor ekonomi hak kecil kecil ni Uh, sedar so dah punca covid tak buka hak sektor besar kira-kira ada rapat-rapat buat kerja tu jaket ramai-ramai <laughs> ha, dah. gitulah contohnya dah. Kita jangan buat contoh. Ha, benda hak jaga-jaga jadi sehingga kita tidak kena sasaran. Nak, nak kau kawal, kawal tidak kena sasaran. Begitu juga gini. Ha, hak biasa jadinya hak tidak jaga kehormatan dia. Allah SWT juga telah berkata kepada para isteri Nabi SAW yang merupakan teladan tertinggi bagi kaum mukmin sebagaimana berikut. Maksudnya dah hendaklah kamu tetap di rumahmu. Dan janganlah kamu berhias dan bertingkah laku seperti orang-orang jahiliah yang dahulu surah Al-Hazm ayat jadi isteri Nabi ni hijab lebih lebih lagi dah. Ni sepakat lah. Jadi ulama kata beza antara uh, wanita lain dengan isteri Nabi. Isteri Nabi ni ada hijab yang lebih khusus. Dia pak, mesti tutup lah. Tapi orang lain tidak seperti nama mana isteri Nabi. Rakai ayat di atas menyeru kaum wanita yang berimek untuk menutup auratnya. Menjauhkan diri dari bersikap bersolek-solek dan mempamerkan diri. Matlamat nak jangok ni tunjuk kau ke. Okay? Tak boleh. Ni nak pakai gula agak. Jangan benar duduk rumah Berasa yang ada, tak comel tak Ni bukan cara tu dah Ayat itu juga mengajak kaum wanita yang beriman untuk berpegang kepada kesian. Ketenangan menyembunyikan perhiasan. Jangan tunjuk. Allah bersama mana. Rata bersama mana. Benda tu kena susut. Kecuali apa yang telah dinampak, ditampakkan menurut pandangan Islam. Para fukat telah menetapkan bahawa seorang wanita tidak boleh menampakkan anggota tubuhnya. Kecuali muka dan kedua telapak tangannya sahaja sebagai fuqaha lain menambahkan kedua telapak kakinya ni ada mazhab uh, Hanafi lah mazhab Hanafi dia juga Ibnu Taimiyah Ibnu Taimiyah oleh sebab itu kalau kita duduk Mekah kita tengok orang oh, mazhab Hanafi ni ordinary dia mudahnya semanya dak dia pakai sebar macam kain serba kita ni dak dia sebar sebar gitu kadang-kadang nampak macam dia pakai baju kurta dia, tenaga jatuh orang okay, dia tu, pakai baju kurta aja baju kurta. luar apa seluar, seluar kurta dia dah tengok jatuh serupa eh ya, dia dah kan? pak kita lain dah lepas tu masa semaya dia tu Nampaklah kaki kita tengok nampak kaki kita tangan pun nampak ah ha, bini tok guru dia gitu juga bukan bini orang kapal lah pak kita ni dah jadi dia biasa mudah ni semaya dah tempat kita tu tak tidak mudah nak pakai nak kaikan atau mudah ya tempat kita ni nak tempat kita lah Indonesia dengan Malaysia ni paling cermat so dari paling pelik dunia Islam ni berasa pelik pasal doa ah lalu nak no, nak no jaga bab semayan ni. No, no, Ana tak mengedah nak no, kekalkan orang. Okey tak apalah. Seorang so, wanita muslim wajib memenuhi seruan Tuhan dan rasulnya dan beradab dengan adat-adat Islam. Nah, eh, gitulah. Tapi janganlah sapak Straight sangat. Zaman Nabi orang ketin apa semayan masjid di masjid Nabi tu. Tapi mazhab anafi ni Oh, orang pakai stel sampah kau tak ada Kalau kita pergi kuasa Kalau bawa Otin nak jalan tempat dia kat, oh, nak semaya Rotin na, kita nak berhenti masjid tempat dia Tak ada lah. Tak ada tempat semaya Orang boleh bagi rotin lah, tempat dia lah. Ah, Tak apalah lah ha. Kalau kita tengok masjid pakai stel, pak, kita, mana? Tempat kita pun tak lah, ada tempat Otin dia Nak semaya Jadi payuh lah Payuh lah hmm. okay, habis situ tak Bayi tabung Bayi tabung uji Kali ni ada tangsi, ada seorang wanita yang menginginkan seorang anak tanpa menikah. nak no, anak tak sini nikah. Ada juga lah. Wanita tersebut mendatangi seorang doktor dan meminta agar si doktor menyuntikkan spermanya ke dalam rahimnya. Oh, Doktor itu memenuhi permintaan wanita itu. Tidak lama kemudian wanita itu hamil dan melahirkan oh. seorang anak. Bagaimana kehukumnya itu, hal itu? Syekh ni jawab. Praktik yang demikian dikenal dengan nama bayi buat tel lah, bayi tabu uji lah. Dan merupakan salah satu bencana yang melanda umat manusia pada zaman sekarang ini. Kerana jika praktik ini dilakukan antara seorang wanita dengan lelaki-lelaki yang bukan suaminya, maka itu sama dengan perbuatan zina. Walaupun bentuk luarnya nampak bukan per perbuatan zina, kerana itulah hukum Islam memperlakukan anak tersebut sebagai anak zina. Dalam pandangan agama wanita tersebut telah melakukan kejahatan yang tidak dibolehkan agama kerana dia telah memasukkan sperma lelaki asing ke dalam rahimnya. Dan dari sperma lelaki asing itu lahirlah seorang anak yang tidak melalui jalanan jalan yang diboleh ke oleh agama. Doktor tersebut juga telah melakukan kejahatan yang tidak diboleh ke agama juga kerana dia telah meletakkan sperma orang lain itu pada tempat yang tidak semestinya. Walaupun demikian kesalahan terbesar berada di pihak di atas pondok wanita tersebutlah. Kerana dia dia datang kepada doktor dan minta supaya sperma dimasuk ke dalam rahimnya. Hak paling tolol sekali kita kata. Perempuan tu lah. Walaupun anak tersebut dihitung sebagai anak zina, namun tetap wanita itu dinisbahkan sebagai imunnya. Dan doktor itu sebagai ayahnya. Sperma doktor lah. Eh? Sperma doktor ada eh, dok. Sperma doktor. Nya tu doktor lah. Eh? Tidak diragukan lagi bahawa kedua orang tersebut adalah orang yang bertanggungjawab atas lahirnya anak itu. Keduanya wanita dan doktor di atas dapat memperingankan penderitaan anak tersebut dengan cara menikah. Sehingga mereka berdua dapat meliharanya bersama-sama dan anak tersebut tidak kehilangan keduanya. Hmm. Namun perlu diingat bahawa pernikahan tersebut tidak akan boleh merubah status anak tersebut menjadi anak yang sah. Kerana pernikahan mereka dilakukan setelah anak itu lahir. Hmm. Ini selepas lahir tu kan? bukan okay, anak dia lah dia. Ada satu keadaan yang dibolehkan oleh sebahagian fuqaha zaman sekarang dalam soal praktik uh, ni bayi tabuji ke apa ni bayi kita uji. maksudnya suntikkan ni lepas tu baru masuk dalam rahim uh, iaitu insemin inseminasi istilah dia perbuat buat, uh, buat apa tu uh, gabung benih ni dulu tersebut dilakukan antara dua orang suami isteri kerana terpaksa. Kalau nak buat apa boleh kalau sama-sama laki bini kan. Dalam erti kata seorang suami tidak dapat melakukan kewajipannya dalam masalah seksual sementara dia dan isterinya menginginkan seorang anak ke ataupun ya tak jadi dah. Kemudian kedua orang ada juga setengah hari itu dia tak boleh nak. tak jadi tak boleh bercantum antara benih laki sperma dengan ovum tu dia tidak jadi you kena buat di tabu uji dulu baru masuk lepas tu dah. Ada juga dah. Jadi you kena buatlah sesuatu dah. Kemudian kedua orang suami isteri tersebut bersepakat untuk menyuntikkan sperma suami ke dalam rahim isteri. Dalam keadaan seperti ini harus benar-benar dapat dipastikan bahawa yang masuk ke dalam rahim sang isteri adalah benar-benar sperma suaminya sendiri. Praktik yang seperti itu harus dilakukan atas dasar kemahuan dan kesepakatan kedua-duanya. kalau nak buat juga, atas dasar sepakat antara lelaki, bini, isteri dan suaminya. Kami ingin menggunakan kesempatan ini untuk memberikan peringatan kepada seluruh kaum muslim yang ada di muka bumi ini supaya mereka menjauhi praktik perkahwinan buatan. Kerana sebagaimana perkataan para fuqaha, praktik demikian adalah perzinaan per per yang terselubung. Zina lah masuk sperma orang lain ke dalam organ orang lain. Lah. Praktik demikian tidak dibenarkan menurut kaedah-kaedah agama. Kecuali pada keadaan yang terpaksa dan itu pun berlangsung antara dua orang suami isteri saja. Hanya Allah yang berkata benar dan dia lah yang memberikan petunjuk kepada jalan jalan yang lurus. Hmm. Okey, setakat itu sajalah perbincangan kita ni. Wallahu a'lam subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.